Siapa sangka kita boleh memerintah? Selangor ni kubu UMNO. Ada Khair, anak Toyo. Ada Mike Tyson. Lompat sana, lompat sini, lompat sana. Lepas tu kata, oh Azmin tak tolong Melayu. Melayu kepala kotak kamu. Nak tolong Melayu, ambil wang, bubur dalam beg, lari pergi Australia, itu tolong Melayu. Ha, jangan, saya kalau geram ha. Kita di Selangor, Alhamdulillah 2008 rakyat bangkit, bawa perubahan. Sebelum ini kita dengar skrip lama, kalau tak ada UMNO, habislah orang Melayu. Kita balik zaman Jepun, makan ubi kayu. Cerita apa? Di Selangor dah tak ada UMNO dah. Ada dua je spesies terakhir. Satu Jamal, satu pandai. Inilah dua spesies. Dan saya tak nak hapuskan, tuan-tuan. Sebab manalah tahu cucu cicit saya tanya besok, Tok, UMNO tu binatang apa, Tok? Bolehlah saya tunjuk. Adam, inilah UMNO. Gambar Nohoma. Gambar Jamal pakai tuala, itulah UMNO.